Ibarat sudah jatuh di tipe tangga, rakyat kini cukup terhimpit dengan pelbagai jenis cukai namun yang akan datang pula sudah terasa bahang menekan. Kebimbangan itu timbul susulan pelbagai pihak termasuk pemimpin kerajaan sendiri sudah bersuara mengenai kesan peluasan skop cukai jualan dan perkhidmatan SST pada 1 Julai depan. Terbaharu, Presiden MCA Datuk Seri Dr. Wee mendedahkan perbandingan sebenar jumlah senarai barangan sebelum dan dan selepas SST yang disifatkan jauh lebih rakus berbanding cukai barang dan perkhidmatan GST seperti dilaporkan berita 757, seorang pemerhati sudah berkali-kali mengkritik pelbagai jenis cukai bertindih sehingga menyusahkan rakyat sejak beberapa tahun lalu. Kali ini, Kasyong tampil memaklumkan SST bukan sekadar rombakan percukaian biasa tetapi langkah drastik yang boleh memberi kesan langsung kepada kos sara hidup rakyat terutama keluarga berpendapatan rendah. Pada tahun 2022, senarai barangan yang dikenakan cukai jualan adalah ini. 62 muka surat. Manakala senarai barangan yang dikecualikan daripada cukai adalah ini, 282 muka surat. Sekarang pula, kerajaan Madani perluaskan senarai barangan yang bakal dikenakan cukai jualan melonjak ke begitu banyak 222 muka surat berbandingkan yang sebelumnya. Dan barang-barang yang dikecualikan cukai pula dengan begitu mendadak hanya 103 buka surat berbandingkan sebelum ni. Bekas Menteri Pengangkutan itu turut menyenaraikan barangan dikenakan cukai 8% ialah sewaan pakaian kahwin, peralatan catering, rawatan kesihatan tradisional, urutan berpantang orang yang baru melahirkan anak, penjagaan orang tua dan kecantikan yang mana ia perkhidmatan kritikal yang sering digunakan rakyat. Penting kehidupan. Dari saat anak lahir, kahwin, sampai laku usia tua, Setiap langkah hidup kita bakal dikenakan cukai yang tinggi. Antara barangan harian yang sebelum ini dikecualikan, kini akan dicukai dari 0% ke kadar 5%. Ini termasuk mangga, apple, orange, kurma dan banyak lagi barang dapur yang menjadi keperluan harian rakyat. Bukan itu saja, sos, rempah, buah-buahan dalam tin turut tersenarai. Sehubungan itu, kata Ka Siong, harga barang dapur akan turut melambung sekaligus memberi kesan kepada kos makanan di restoran, pasar malah di rumah. Mengulas lanjut, Ka Siong memberitahu mengikut data Jabatan Perangkaan Malaysia, DOSEM, Malaysia bergantung kepada bekalan import makanan melebihi RM75.6 bilion ringgit setahun. Tetapi kerajaan pula memilih untuk menambah lagi beban rakyat dengan mencukai lagi makanan asas yang diimport. Kerajaan sebelum ni kata hanya ikan, salmon dan avocado terkesan. Tetapi, bila kita semak dokumen rasmi, jumlah barangan yang kini dikenakan cukai meningkat daripada kurang seribu kepada lebih daripada empat ribu subkod. Sementara senarai barangan yang sebelum ini dikecualikan cukai telah dikurangkan sebanyak tujuh puluh peratus. Maka Kasio menggesa rakyat Malaysia supaya jangan terpedaya dengan naratif kononnya hanya barangan mewah sahaja dicukai tetapi kebenarannya beban akan ditangguh semula lapisan masyarakat. Kita perlu bersuara dan menuntut agar kerajaan kembalikan semula pengecualian cukai kepada barangan makanan asas dan peribatan kritikal yang menyentuh kehidupan seharian rakyat.